bangun sikit. Tak tengok 3 kali tengok. InsyaAllah 3-4 kali tengok tu ingat. Macam contoh kita daripada sini kita musafir nak KL, nak pergi Kuala Lumpur. Kalau jenis ada orang isteri tahu-tahu sampai Kuala Lumpur, jenis pula musafir malam, maka dia tak akan tahu apa nak isteri. Tapi siapa yang tahamu, dia jalan, dia tengok mana. Sampai 3-4 kali, maka dia boleh jam dalam kampung. Walau dia tak, tapi tahamu. Dia perhati, maka dia boleh ingat. Orang yang lalu masuk pada Kuala Lumpur, dia bukan apa dia lalu, dia perhati. Dia pun cuba sekali lagi, akhirnya dia tahu jalan. Mungkin akan berlaku kesalahan. Jadi benda ni kalau sekini kita rasa payah nak apa, kita ada beberapa syarat. Pertama, kita ambil selat. Ambil dulu 2 kalimah atau 1. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Apa tu di satu? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Apa? Lepas dia rasa begitu mahir, orang yang kedua, khalaqtani wa ana 'abdu. Khalaqtani wa ana 'abdu. Jadi kita kena berusaha. Sebab Nabi kata ni penghulu istighfar. Penghulu kalau kita tak kenal, tak payah hidup kampung tu lah. Kalau kau kena kenal penghulu dulu. Nak masuk kampung kena kenal penghulu. Nak masuk kampung, nak apa-apa, cok penghulu. Jadi ini penghulu kepada istighfar. Maka kita tulis, kita catat, kita apa. Kalau payah nak kenal, kita ada kesek-kesek himpunan doa maksud ataupun doa maksurah disebut. Kita dengar beberapa kali dalam kereta, insyaAllah kita mampu ingat. Dan ini teknologi boleh membantu kita lebih cepat untuk ingat. Teknologi ini kita patut gunakan, mempercepatkan kita mengingati Allah SWT. Sauban radhiyallahu ta'ala anhu menceritakan, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza wasafa min salati istaghfara salasa wa qala Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Qila lil Auza'i wa huwa ahad rawati kaifa istighfar? Qala yaqul astaghfirullah wa Muslim. Kata Sauban, Nabi SAW bila selesai solat, Nabi bila beri salam kanan, beri salam kiri, Nabi tak bangkit, Nabi tak bangun. Mereka Nabi menyebut istighfar 3 kali. Kemudian Nabi menyebut Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Imam Auza'i yang merupakan antara periwayat hadis. Wahai Auza'i, macam mana Nabi istighfar? Apa kalimah dia? Lalu kata Auza'i, astaghfirullah. Dia pendek, yang tadi tak panjang. Jadi kalau sudah panjang tak apa ni yang pendek. Astaghfirullah. Nabi baca sebanyak 3 kali selepas solat. Daripada Aisyah radhiyallahu ta'ala anha berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqtiru an yaqula qabla mautihi subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaihi, muttafaqun alaih. Kata Aisyah, Nabi sebelum diwafat, antara perkataan paling banyak disebut sebelum mati. Perkataan paling banyak Rasulullah sebut sebelum baginda mati ialah subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaihi. Ini doa yang Nabi banyak sekali. Sebab Aisyah, Nabi SAW ketika mana dia sakit, dia masih lagi mengamalkan gini kan. Pergi rumah Salamah gini, Rasulullah berbagi. Dan sebenarnya sistem kosak atau giliran bagi Rasulullah tidak wajib. Bagi kita kalau kita tahu daripada satu, wajib gila, wajib. Bukan sunat, wajib. Mereka kalau seorang mati tadi menghubungkan hak ni, seperti kata tak apalah, yang saya yang tak payah datang misalnya. Datang 14 kali pun tak apa misalnya. Maka sebab jawab dia jauh, ini mungkin berlaku. Bila dia menghubungkan hak, maka dia tak boleh tutup. Jadi Rasulullah SAW dipapar untuk ikut giliran. Walaupun Nabi tak wajib. Nabi nak ajar umat dia, aku yang tak wajib pun jaga. Yang kamu ni wajib kan dia jaga. Aku yang tak wajib, jaga benda ni. Yang kamu pun kena jaga. Tetapi Nabi bila disakit, dia minta kebenaran daripada semua isteri untuk diduduk rumah Aisyah. Apa sebab? Pertama, Aisyah paling muda, dia boleh uruskan. Yang lain tua macam Nabi juga. Bila tua macam Nabi, masing-masing uzur, kita tahu lah. Kalau bini uzur, suami uzur, siapa nak jaga? Pakat-pakat jaga diri sendiri lah. Nak jaga tak boleh. Jadi bila Aisyah ni paling muda, kan usia Aisyah pada ketika itu 18 tahun. Kuat nak angkat Nabi ke apa kuat. Dan yang kedua, Aisyah tidak disebutkan dengan anak-anak. Yang lain ada anak-anak. Yang lepas suruh anak lagi nak tukar pampers anak. Kalau zaman sekarang lah, dengan anak ni menjadi anak tu gaduh. Akhirnya suami masih senyap lagi. Tak sempat nak urus. Jadi ini faktor kenapa Aisyah. Bukan semata Nabi sayang Aisyah saja, bukan. Tapi ada faktor yang lain. Yang ketiga, kerana kecerdasan Aisyah. Maka Aisyah ni dia seorang macam pelakar. Dia merakam setiap detik
yang berlaku pada Rasulullah. Setiap lafaz yang diucap oleh Rasulullah. Ini penting bagi menceritakan kepada kita bagaimana adab-adab sebenarnya. Ada pun isteri-isteri yang lain tidak mempunyai ketangkasan, kecerdasan, kekuatan yang atas seperti Aisyah. Dia tahu kalau untuk misi-misi yang penting seperti ini perlu cari orang yang special, tetapi maka Aisyah dia merakam. Tengok antara rakaman Aisyah. Bukan sekarang Aisyah cerita bagaimana Rasulullah wafat. Satu-satu detik-detik kewafatan Nabi. Jadi kalau ditulis boleh tulis satu buku khas tentang kematian Rasulullah. Kerana detailnya Aisyah merakam bagaimana dibagikan, bagaimana Rasulullah menyebut kata apa Nabi sebut, bagaimana disiwakkan, bagaimana banyak. Antaranya Aisyah juga paling banyak Nabi sebut subhanallah wa bihamdihi, astaghfirullah wa atubu ilaih. Itu paling banyak. Maknanya kita kalau mati ni alternatif juga menyebut sebagaimana Rasulullah buat. Kalau sekiranya tengah sakit, tak ingat. Ya, kita kalau sakit banyak benda kita tak ingat. Terutama tentang sakit. Keluarga yang belajar, yang tahu. Tolong bantu. Buat macam mana? Tampal apa-apa ayat. Letak apa. Dan ini senang kita katakan kita mudah. Sebab kita pandai menulis. Dulu kalau nak angkat nikah, berpeluh nak berjawab. Hari ini segala orang tu orang sekali. Sebab apa? Terima peluh besar-besar. Letak apa. Dia tak payah tengok muka tu imam, dia tengok benda tu. Imam kata tengok depan cuba baca sekali baca. Bila akad nikah baca dia depan, baca dia depan. Kalau dulu kan kita mengapak Pak Ahli apa pun tak boleh juga. Terima nikahnya. Sehingga abang saya nak menikah daripada pusat parti tu sampai esok dia apa. Terima nikah. Tak benda pula. Terima nikah. Jadi tak ngaji tu orang kurang. Aku terima nikah esok. Memang pendam nak keluar. Jadi barangkali kalau imam tu tak boleh kontrol, dia mungkin keluar dulu kata imam. Kata ahli, aku terima ni kau. Sekarang senang selesai. Tak perlu orang fikir berpeluh nak apa. So imam dah tulis. Saya menghadiri majlis perkahwinan yang saya tengok dalam TV dan saya hafal TV. Budaya itu jadi biasa. Letak depan, pengantin membaca. Letak pula main. Memustahilkan untuk dua kali. Kalau sekiranya saksi kata tak dengar apa-apa main. Punya besar main. Dengar. Dulu tu sebut terbelang satu main. Tak depan. Walaupun cakap seluruh semua ada. Artinya hari ini saudara, kita banyak benda-benda boleh membantu kita lebih ingat pada orang. Hadis Nabi banyak buku-buku terjemahan. Tak macam dulu. Kena ngaji bahasa Arab dulu sebelum kita nak tahu hadis sana. Hari ini terjemah Melaka lah. Syarah Melaka lah. Jadi kita tampak tempat mana-mana kita sendiri kita nak mati. Adik-beradik dan sebagainya. Subhanallah. Ajar dia menyebut benda tu. Dia boleh sebut sakit. Ajar. Kalau dia tak boleh sebut selalu, dia sebut sekali itu sudah kita katakan perkara yang baik. Kerana sunnah ni saudara, kalau kita buat sekali kita dianggap sebagai ahli sunnah. Buat sekali, tak payah banyak-banyak, benda sunnah. Kalau kita mampu buat sekali sudah cukup. Dan ini yang dikatakan oleh Imam Ahmad bin Hanbal. Aku kalau mendengar satu hadis, aku berusaha untuk buat walaupun sekali. Bila Imam Ahmad dengar kelebihan berbekal, Imam Ahmad pun pergi bekal sekali dia bekal. Dan dia tahu Nabi SAW bila berbekal, Nabi tak tanya berapa harta, Nabi bagi je duit. Dan ingat bila kita tak tanya, maknanya kita bagi paling banyak. Jangan tak tanya harta, bagi paling sikit. Bila kita tak tanya harga, sudah bekal, ambil tak 100 duit. Kita tahu biasa orang tak duit, tak 100. Tanya berbekal ni kenapa? Orang yang pergi berbekal ni tak ramai pelanggan. Tak sebab orang berbekal ni kadang seorang hidup sekali dia. Jadi kalau kita beri RM10 lah pendapatan dia. Sedangkan kepakaran itu penting. Kepakaran, berbekal ni bisa kepakaran. Jadi kalau kita sekali itu bagi jangan tanya dia, maka ini menyebabkan dia akan terus dengan berjaya tersebut. Sebab itu Nabi tak tanya, dia letak. Imam Ahmad pun sama, dia letak. Imam Syafi'i pun sama. Bila dia bekal letak je duit, dia tak tanya berapa. Tapi dia letak, sehingga dikatakan dia letak cukup 6 bulan belanja. Bukan gunting ni waktu kamu 6 bulan cukup punya gaji. Jadi dia bukan letak. Imam Ash-Shahid Al-Albani bila dia naik teksi air cukup sampai. Orang yang bawa teksi air lebih suka bawa pelancong daripada bawa orang Islam. Sebab pelancong dia kata keep the check. Itu dia punya syiar, dia punya bahasa dia. Sehingga semua suka bawa pelancong. Bukan kita teksi air tak, kita kat Malaysia. Kalau pelancong orang tak dengan orang Melayu orang tak, dia akan pergi kat pelancong. Sebab pelancong tak tanya buat apa dia bagi keep the check lagi. Disimpan. Kita final. Lepas tu minta murah pula. Lepas tu berbalang pula. Aku biasa naik RM2. Bila macam naik 4 tahun. Masa minyak turun, dia berbalang, dia nak diskon.
Jadi Imam Syafi'i sahabat sekali kata dia naik. Dia naik, maka dia bersama dengan anak bui. Lalu Syafi'i sahabat kata, bila dia kata 30 sen atau 30 duit dia lah, 30 sen. Maka Imam Syafi'i sahabat kata, berapa kemarin duit? Sekali-sekali bagi semua. Kenapa bagi semua? Sebenarnya ialah akhlak. Kalau dia dengan pelancong tak boleh bagi. Kenapa kita orang Islam berhukum dengan orang Islam? Boleh tak? Ini akan menyebabkan apa? Kita tengok Islam ini. Dan dia akan memilih orang Islam daripada orang kafir. Macam ini kita tidak mudah. Orang kafir, bila setiap kali dibayar, dibayar duit. Dia menjadikan benda biasa. Jadi kita pun kena berusaha untuk kita katakan sama-sama kita. Jadi kita tahu nak untung 10%, 20%. Apa salah kita bayar lebih kalau kita ada rezeki lebih kan? Kalau kita pun tak cukup, kita minta kurang. Jadi kalau kita ada rezeki lebih, apa salah kita bayar lebih? Ini akhlak. Asal mana berkata, inilah akhlak kita. Sebab kalau kita kata dia akan lebih berminat dengan orang kafir berbanding dengan orang Islam. Ini yang berlaku. Mana-mana negara Islam, mereka lebih suka dengan pelancong berbanding orang tempatan. Sebab cara muamalah pihak pelancong kadang lebih mesra, lebih tak berkira. Walaupun ada juga pelancong naik-naik rompak dia balik sini juga. Tapi secara umumnya mereka lebih bersifat dermawan bila berada di negara. Tapi kita tidak. Dan hadis akhir seperti ini masih lagi tentang berkisah tentang bab meminta ampun kepada Allah. Wa an Anas radhiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul qala Allah ta'ala ya ibn Adam innaka ma da'awtani wa rajawtani wa qartu laka ala ma kana minka wa la ubali ya ibn Adam law balaghat dhunubuka anana as-sama' ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي يا ابن آدم إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لآتيتك بقرابها مغفرة رواه الترمذي وقال حديث حسن. Kata Anas, aku mendengar Nabi bersabda, Nabi berkata, Allah berfirman di kursi, wahai anak Adam, sesungguhnya engkau, jika engkau berdoa kepada engkau mengharapkan aku, akan ku ampunkan dosa kamu. Aku tak peduli dosa apa yang kamu lakukan. Wahai Adam, sekiranya dosa kamu sampai ke puncak langit, kemudian kamu mohon ampun kepada nescaya aku ampunkan. Aku tak peduli dosa kamu banyak mana. Wahai Adam, sekiranya engkau mendatangiku dengan penuh bumi ini dengan kesalahan dan dosa, kemudian kau bertemu denganku dengan keadaan tidak menyuruhkanku akan sesuatu, akan ku bawa sepenuh bumi ini juga keampunan. Ini merupakan hadis kita katakan Zar'u Ar-Rahmah atau Al-Gharbah. Dia beri suatu pengharapan pada orang dosa, di mana Allah Ta'ala kata, wahai anak, sekiranya kau berdoa pada aku sungguh-sungguh, harap pada aku sungguh-sungguh, akan ku ampun dosa kamu walau macam mana pun bentuk dosa kamu. Tak ada dosa macam mana pun apa. Wahai Adam, sekiranya dosa kamu sampai ke langit, punya banyak ke langit, bisa penuh ke langit, kemudian kamu mohon ampun kepada aku, akan ku ampunkan. Aku tak peduli yang banyak lagi, aku tak peduli. Wahai Adam, sekiranya satu bumi penuh dengan kesalahan, satu bumi punya banyak, tapi kamu datang jumpa aku, kamu tak pernah sekutukan. Jangan sekutu, syarat dia tak sekutu yang syirik yang engkau tidak mensyirikkan aku, dan saya akan membawa ruang yang sama dengan dosa kamu tadi dengan keampunan. Maknanya apa? Kosong-kosong. Kosong-kosong yang Allah Ta'ala berikan. Maka ini menunjukkan rahmat Allah Ta'ala kepada orang yang minta ampun. Kata ulama, hadis ini menunjukkan si'atu rahmatillahi ta'ala. Qala subhanahu, qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Hadis ini menunjukkan luasnya rahmat Allah. Dan bacalah firman Allah, katakanlah wahai hamba-hambaku yang melakukan, yang melampau ke atas diri mereka, menganiaya diri mereka dengan dosa yang banyak, jangan berputus asa dengan rahmat Allah. Sesungguhnya Allah mengampun dosa semuanya. Sesungguhnya Allah itu Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Yang kedua, al-iman billah syartun fi maghfiratin ma'al syirk, li'annahu al-asl alladhi yumbana alaihi qabul ta'ah wa ghufran maksir. Syarat bagi diampunkan dosa mesti ada iman. Kerana syirik itu menafikan penerimaan segala ketaatan dan pengampunan segala maksud. Hanya dengan iman, sebab bila kita ada iman saja penyebab kepada taat diterima walaupun kecil. Dan
diampunkan maksiat walaupun banyak. Tapi kalau sekali tidak ada iman, buatlah kebaikan, Tuhan tak minat. Biarlah manusia semuanya puji, Tuhan tak pilih. Tuhan tidak pilih walaupun kita kata Allah, dia kan buat baik banyak. Takkan jadi asas prinsip tidak ada. Dan itu penting menjaga iman. Iman penting jaga. Kesalahan-kesalahan itu yang mungkin kita buat, mungkin kita buat presiden ganti dan sebagainya, tapi iman itu lebih halus itu. Dan akhir sekali pengajaran sini istighfar al-kamil alladhi yusbiru al-maghfirata wa ma qarana adam al-isra' li'annahu hina izin taubatun nasuh amma ma'al isra' fa mujarrad doa. Istighfar minta ampun yang sempurna yang akan membuahkan keampunan dari Allah ialah minta ampun yang diikuti bersama tidak mengulangi kesalahan yang sama. Pada ketika itulah dinamakan sebagai taubat nasuha. Adapun minta ampun tapi terus buat dosa, maka ini sekadar doa, bukan minta doa. Dan itu Allah mengingatkan doa, tapi dosa buat lagi. Itu tidak disebut istighfar, tapi itu disebut doa. Nah, apa beza doa istighfar? Doa, kadang-kadang kita doa ya Allah ampunkan dosa, tapi kita buat dosa. Ini bukan istighfar. Tapi kalau istighfar betul, kita tidak mengulangi dosa-dosa tersebut. Dan benarlah bila Allah Ta'ala menyatakan walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfiru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru 'ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Orang-orang yang melakukan fahisyah kejahatan atau menzalimi diri mereka, zakarullah, bila mereka ingat Allah, fastaghfiru lidhunubihim, maka bersegera mereka meminta ampun terhadap dosa-dosa mereka. Walau disuruh ala rafa'an, mereka tidak sekali-kali mengulangi dosa yang sama. Dalam keadaan hukum yang alamu, dalam keadaan mereka mengetahui. Ini sifat-sifat orang-orang yang mendapat keampunan. Justru yang mendapat keampunan, dia akan mendapat syurga yang luasnya langit dan bumi. Allahu a'lam.